selamat tinggal. Hari ini saya Alif Faikal. Saya akan mengoperasi bebek brand asli yang berharga RM18.90 di B128 kata dan ini gambar kristal. Ini di simak kita akan dapat macam kecil macam ni. Ini syukurana kerana kita akan dapat empat iaitu Tiger, Zero, War dan Zeta. Okey. Type dia balance dan tambah masalah lagi. Mari kita buka lah. Kita dapat dua. Dapat ya. Ini kita nak. Push, bakal. Ini kosong. Ini kosong. Ini spider. Wall, itu dan Zeta. Boleh tukar tiga saja. Domino, Tete, Zeta. Okey, bagi telur. Bagi dulu. Klik dengan kuat. Ni dash, okey. Zeta dash. Pada color. Ni color. Ni boleh tukar. Bagi ni klik boleh. Ni right. Boleh pakai tu. Ni dah. Cuba right dah. Tambah right. Kita lepas ni. Ini boleh dua. Ini boleh dua. Dan ini boleh. Dan ini boleh. Nampak ini. Ini okey rasa. Ni apa dah? Ni wall. Dah aku macam ni dia. Ni dia punya gimmick dia. Dia buka ni. Kita buka dulu. Apa dia? Gimmick dia. Kita buka. Zeta dash. Tapi orang selalu buka sebelah saja. Ada benar tak?
Ini yang bikin sikit. Mana kita balang? Dia tak dapat di. Macam saya tak dapat di. Kita akan test long. Kita pasang. Tengok dia. Okey dah. Ni base topper kita kan. Korang tahu yang betul kan? Dia macam ni. Tak apa. Mari kita test. Kita akan lawan ni yang Beyblade Cozy Valkyrie. Yang berwarna emas dan biru. Okay. Saya akan pakai attack dulu. Saya nak pergi ambil Beyblade. Sekejap. Tengok. Ini dia nama N. Ini SP. Emas. Kita akan letakkan satu spider dengan mod itu. Lagi. Bawah. Okey, kita akan buat sekali lagi. Kita pakai mod stamina. Kita pakai cobi mana? Emas. Kita akan cuba yang ni balik. Ini kuat juga. Okey, itu saja video saya dekat hari ini. Assalamualaikum.
Assalamualaikum.